Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Alun lagi di YouTube channel SR Super Rocket. So hari ni menarik, aku ada yang baru baik punya untuk aku punya baby Scirocco ni. So jom. Okay guys, so depan korang ni, ini dia barang baru, barang baik. Aku nak ajak korang buka sama-sama dengan aku. Mat, ada warna merah Mat? Sini tak ada? Biru okey okey, tu air bateri kong. Okey, kita buka sama-sama guys. Okey. Jangan terperanjat bro. Tang tararang dang dararang dang. Dang dararang dang dang. Tada! Kita ada Dodo. Ini bukan mainan kucing ya guys. So ini adalah Dodo. Okey. Cukup besar, cukup indah. So korang tertanya, benda ni Dodo ni. Okey, Dodo ni adalah kapet kereta Scirocco aku setelah 8 tahun aku menggunakan Scirocco ni. So hari ni aku gantikan dengan kapet baru yang memang mantul. Anjing, senyap anjing. Aku tengah buat video anjing, senyap. Dengar bunyi anjing. So, kotak dah cantik, barang mesti A kan. Betul. Okay guys, so ni dia barang baik untuk Scirocco. So, jom kita unboxing sama-sama. Kita buka tengok macam mana rupa dia guys. Kan? Santai-santai. Oh, klip dia kau-kau ni ya. Okey. Wow, tang tarang. Yeah. Ni dia guys. So, bila beli set ni kita akan dapat free Dodo tires seller. Memang padu guys. So, kereta korang wajib ada benda ni kalau emergency. Boleh membantu korang ketika tayar korang pancit. Okey. So, kita tengok dulu apa yang special benda ni. Okey, ni kapet depan guys. Wow. Alright, tunjuk ni Mat. Falawi. Tunjuk ni. Falawi. Okey, aku order warna hitam. Kalau korang suka warna lain, korang boleh order warna lain. Okey, lining tepi ni kita boleh order warna kita suka. Dan kenapa aku menggunakan brand Dodo ni? Sebab dia sangat-sangat kualiti guys. So ada kapet yang murah korang beli bila korang pasang kat kereta korang. Kan? Sekejap lagi bila kau letak kaki kau tolak dia bergerak sekali. Ni tak guys. So bawah dia terus lekat dengan korang punya kapet original. Dan bila abuk air tumpah, yang lagi special dia ada 2 layer guys. So korang boleh cuci. Kan? Memang mantul lah Pak Abu. Okey guys, so tengok belakang dia. Logo dia cantik kan. Ada warranty guys. Okey. Lepas tu dia kalis air. Banyak dia punya kelebihan dia. So ini untuk depan. Okey, kita tengok part lain. Okey. Ni juga sama juga guys. Alright. Sama juga, material dia memang baik gila guys. Sama juga 2 layer. Okey. Dan yang special dia ikut lubang original lah. Kalau kereta korang dia ikut lubang original ni. So kapit korang memang betul-betul fit, cantik macam original guys. Okey, kita tengok belakang pula. Okey, ni kapit belakang dia. Memang kemas guys kerja dia. Aku happy gila dapat kapit ni. Kan? Lama kan tak tukar, walaupun kereta aku tak bergerak, tapi kita kena tukar sebab kapit kita lama-lama dia akan problem juga. So, gantikan dengan ni senang guys. Bila habuk masuk, dia lubang dia fit tau, tepi ni dia tutup habis.
So kau boleh angkat keluar, buka je. Kibas. Senang gila kerja guys. Memang baik. Alright, dan special dia ada ni tengah, dia ada tulang tengah ni guys. Original kapet pun tak ada. So korang boleh bengkokkan ikut korang punya curve kereta. Macam aku, okey ni contoh aku bengkok macam ni. So dia jadi macam ni curve dia. Memang mantul lah cakap lu. Memang baik gila guys barang dia. Dan kita ada ni. Okey, kita buka Mat. Tengok Mat, apa dia bagi. Okey. Alright, kat sini kita ada warranty card. Ada warranty card guys. Okey. 3 years warranty. Mak 3 tahun guys. Beli kereta pun kalau beli recon 6 bulan je warranty. Beli kapet 3 tahun warranty. Okey, ni ada klip dia. Alright, klip ni aku tengok sini kejap. Alright, dia ada manual book. So, korang tengok kat sini. Ini kita boleh guna untuk kapet. Kita boleh gunakan kapet belah driver. Alright, belah driver tu. Ni belah driver. Biasa kalau kita bawa kereta, kaki kita selalu letak kat situ. So, dia akan mudah haus. So, ni Dodo ni kita boleh pasang dekat sini guys. So, dia ada klip. Dia bagi tadi klip. Okey, mana klip dia? Okey, ni klip dia guys. Alright. Okey, dia ada bagi klip. So, klip ni kita hanya klip dekat tempat yang korang rasa korang nak. Contoh korang nak kat sini, macam aku nak kat sini. Aku just klip. Okey. Tolak je masuk guys. Aku buka yang ni, tolak je masuk. Okey, dah klip. Alright, so sama juga dengan bawah ni. Kita just buka, tolak je masuk tempat yang korang nak. Okey. So dekat bawah dia terus lekat macam ni. Alright, quality guys. Memang best gila lah. Okey. Mantul guys, Dodo, dapatkan Dodo. Jangan lupa korang nak barang ni, klik dekat description aku dah letakkan link. Pakai promo code Super Dodo. Alright guys, so dah tukar baju Tadi warna merah, sekarang warna hitam. So ni kapet untuk depan. Jom, let's go. Ikut aku pasang. Mat, jom follow. Kita tengok. Alright, so sekarang kita keluarkan kapet lama ni guys. Okay. Kita keluarkan kapet lama. Alright, so kita masukkan kapet Dodo guys. Alright. So senang je. Cara dia sangat mudah. Kalau tak tahu, aku tak tahu nak cakap apalah. Okay. So kat sini kita ada 2 lubang. Nampak Mat? Nampak dalam footage? Okay, just kau masuk je lubang ni. Right. Ikut balik original. Okay. Okay guys, nampak tak masuk original ni Okay. Alright. Okay. Alright. So letak balik. So simple and nice. Handsome kan kereta korang. Betul. So di kapet belakang. Alright. Aku nak masukkan kapet belakang. Okay, cum-cum soy. Ngam-ngam soy guys. Memang letak-letak cantik gila. Alright. Padu. Okay, so kereta aku tengah tak dapat pakai pasal kita ada nose kat sini. So tengah tak dapat. So nanti kita akan pasang belah sana. So Dodomat memang padu guys. What's up Okay, aku nak cerita sikit kat korang. Okay, kalau nak dapatkan kapet yang padu ni, korang boleh guna promo code Super Dodo. WhatsApp ni tulis Super Dodo untuk claim free gift, free shipping. Okay, 100 pembeli terawal untuk package standard or combo dapat 1 free botol tayar chiller daripada Dodomat guys. Memang padu gila. So nombor 2, korang dapat voucher petrol
yang ditaja oleh siapa lagi? Auto2u. Yeah. Dan 3 shipping free untuk Semenanjung Malaysia. Sabah Sarawak shipping basic standard 30 per unit. Combo 80 guys. So apa lagi? Klik link Auto2u untuk dapatkan barang-barang yang padu. Dan jangan lupa guna promo code Super Dodo. Yes, berantai bro. Kita tengok memang ngam-ngam, cantik. Kita tengok seat depan. Letak-letak guys. Memang padu. So, klik sekarang link kat bawah guys. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama barang dah habis sudah. Okay guys, thank you for the watching.